Oke, okay, boleh get ready buka kamera ya. Oke, okay, hari ini kita masih lagi bab 7, graf gerakan. Graf gerakan. Oke, okay, minggu lepas kita masuk graf gerakan 7.1 berkaitan graf jarak masa. Graf jarak masa kan? So, ingat lagi tak apa yang kita dah belajar dalam graf jarak masa? Okay, saya share screen. Okay, boleh nampak yang saya share? So, ini yang kita buat dalam graf gerakan lah. Graf jarak masa di mana jarak tu dekat paksi Y. Dan masa tu dekat paksi X. Ni graf jarak masa. So yang ni kalau kecerunannya, kecerunan ni maksudnya laju. Kecerunan tu bermaksud laju. Atau nama lain dipanggil perubahan jarak terhadap masa. Perubahan jarak terhadap masa. So soalan tu dia boleh tahu, dia boleh tanya, hitungkan kecerunan, hitungkan laju, hitung perubahan jarak terhadap masa. So ketiga-tiga tu benda yang sama, iaitu kita cari kecerunan, kita nyatakan dua titik tersebut yang mana, lepas tu perubahan jarak per dengan perubahan masa, perubahan Y per dengan perubahan X. Okay, so kita dapat nilai itu apa. Lepas tu dalam graf jarak masa kita ada positif dengan negatif lah. Okay, yang positif ni positif. So positif, bentuk graf macam ni lah. Kalau positif macam naik, naik bukit tu positif. Okay, kalau turun bukit tu kiranya kecerunan dia negatif. Kecerunan dia akan dapat negatif. Okay, ni graf jarak masa. So kalau kita nak cari kecerunan, tengok pada garis ni lah. Tengok pada garis ni. So titik dia dekat sini. So yang ni jadi X1. Y1, so 0, 0, X1, Y1, 0, 0, dan sebelah sini jadi X2, Y2. Okey, so kita dapat 2 point, lepas tu kita ambil Y2 tolak Y1, X2 tolak X1. Okey, so lepas tu jarak untuk soalan ni, okey, samalah B, C, D. Lepas tu, okey, kalau soalan huraikan objek bergerak sejauh soalan huraikan, okey, saya kata minggu lepas kita kena nyatakan semua maklumat berkaitan pasal graf. Soalan huraikan bagi tahu maklumat bahagian kecerunan dia apa, jarak dia berapa, masa dia ambil berapa, macam tu. So kalau macam ni, kalau macam jarak dia di tempat yang sama, laju dia yang sama je, sekata kan, ni tidak bergerak. Kalau tempat dia tidak bergerak tu, kiranya kita buat ayat macam ni. Objek apa tu, kereta ke, Puan Siti bergerak daripada mana, berada di, okay, nama tempat tersebut selama masa berapa. Macam tu. Alright, kita pergi pada soalan. Okey, yang ni saya ada bagi homework sebenarnya kan, tapi saya tak send dalam group, so tak ramai yang hantar lah. Jadi sebenarnya saya ada bagi homework kan. Nombor berapa eh? Nombor 5, 6, 7 ke? Betul. Okey, contoh nombor 6 ni. Tengok pada contoh nombor 6. So kita graf dia macam ni, graf jarak masa. Ni graf jarak masa.
Okey, so graf jarak masa ni kalau soalan tentukan jumlah masa. Jumlah masa. Okey, masa berada dekat paksi X. So, kita tengok je lah jumlah masa dia ialah 8 jam. So, 8 jam. Okey, jumlah jarak. So, kiranya yang ni. Jumlah jarak yang diambil. Okey, kiranya jumlah jarak kita ambil daripada bawah kosong kan. Daripada yang dia mulalah. Kalau dia mula daripada sini, kita start sini. Okey, kalau graf ni dia mula daripada kosong. So, kosong sini pergi sampai sampai atas sekali. Okey, so kiranya jarak kita ialah 12. Jarak kita ialah 12, okey. Sebab sini, okey, jarak dia kosong. Sini jarak dia pergi 2 kilometer. Lepas tu 4 kilometer. 6 kilometer. Lepas tu naik 8, 10, 12. Okey, so sampai dekat B dia ambil jarak selama 12. Lepas tu dia stay sampai C. Lepas tu dia turun ke D. Dia turun ke D, dia pulang ke tempat D. Jadi sini jarak dia ambil ialah 12 jugalah kan. So 12 kita kata jumlah jarak dia ialah 12 tambah dengan 12. So 24. Okey, soalan seterusnya, huraikan gerakan. Okey, soalan huraikan gerakan bagi seluruh. Okey, seluruh. Maksudnya kita kena cerita semua. Daripada kosong ke A, 1, A ke B, 2, B ke C, 3, C ke D, 4. So, 4 ayat yang kita kena buat. 4 ayat eh. Jadi ayat yang pertama. Okey, ayat yang pertama pastikan awak ada semua maklumat yang diberi iaitu masa, okey, masa, jarak, okey, kecerunan dia iaitu laju. Lepas tu objek tersebutlah. Okey, daripada objek sini sekumpulan pengakap. So maksudnya okey buat ayat yang ni. Ni saya dah contoh ayat kat sini. Huraikan gerakan, so kumpulan pengakap bergerak sejauh 3 jam, sejauh jarak, okey. Sekumpulan pengakap bergerak sejauh 6 kilometer selama 3 jam, selama 3 jam dengan kelajuan, okey, so kelajuan ni kecerunan. So awak kena kira kecerunan tersebut. Okey, so kiralah dekat sini y kita 6. 6 tolak 0, 3 tolak 0. So 6 per 3 dapat 2. So kelajuan kita 2. 2 kilometer per jam. 2 kilometer per jam. Okey. Siap OA, seterusnya A ke B pula. So sampailah habis 4 ayat kita kena buat. Okey, A ke B eh. A ke B. Kalau A ke B ni sekumpulan pengakap bergerak sejauh jarak kita daripada 6 pergi 12. So jarak kita ialah 6. 6 kilometer selama berapa jam? 1 jam. Selama 1 jam sahaja dengan kelajuan. Okey, kelajuan tu awak kena kira lah kelajuan berapa yang diambil. Okey. Kemudian, okey, B ke C. B ke C ni graf dia macam ni. So, pilih nombor 2. Sekumpulan pengakap berada di B ke C tu apa? Ada tak dibagi dalam soalan? Di Bandar Tenggara ataupun bagi tahu BC pun tak apa. Okey, objek berada di B selama objek berada di tempat yang sama, boleh juga. Objek berada di tempat yang sama selama 1 jam. Okey,
satu jam kan. Okay, siap BC, sini pula. So, sini pengakak bergerak sejauh berapa? 12 kilometer selama masa berapa? 5 ke 8. Okay, selama 3 jam dengan kelajuan. Kelajuan kita 0 tolak 12, 8 tolak 5. Okey, dapat mas, dapat kecerunan. Okey, faham tak? Okey, nombor 5 ni kita dah buat kan? Nombor 6. Okey, siapa dah buat sila semak jawapan lah. Berserat 106, nombor 6 kan? Okey. So, nombor 6 ni, Puan Rosita bergerak dari rumahnya ke bank untuk mendeposit wang. Kemudian, dia bergerak dari bank ke pasar untuk membeli bahan makanan. Selepas itu, dia pulang ke rumah. Okey. Kiranya dia dari rumah, okay, rumah ke bank. So, duduk kat bank lah ni. Bank ke pasar. Okey, duduk kat pasar. Lepas tu pulang ke rumah. Okey. Graf jarak masa di bawah menunjukkan sekumpulan perjalanan, keseluruhan perjalanan Puan Rosita. Berdasarkan graf jarak masa di atas, nyatakan masa yang diambil oleh Puan Rosita untuk bergerak dari rumah ke bank. Mana eh? Dari rumah ke bank? Dari rumah ke bank. Bergerak sini kan, O ke A. Okey, bergerak dari rumah ke bank ni, bergerak rumahnya ke bank untuk mendeposit wang. So ni rumah, sini bank, O A. So nyatakan masa yang diambil oleh Puan Rosita untuk bergerak dari rumah ke bank. Masa, masa. So yang ni masa ni kan, so berapa masa dia? 5 minit. Okey, A kita 5 minit. Okay, B. Tentukan jarak di antara bank dan pasar. Tentukan jarak di antara bank dengan pasar. Mana bank? Okay, bank A dan B kan? Bank tu A dan B. Lepas tu pasar. Pasar CD lah. Okay, so jarak di antara bank dengan pasar. B ke C. B ke C. Jarak. Okay, jarak. Sini jarak. Jarak dekat Pak Siwai. So maksudnya jarak je lah 1000 tolak 400. 1000 tolak 400. So berapa? 600 meter. 600 meter. Ha, macam tu je. Sebab dia tanya tentukan jarak. Jarak dah ada dah dekat Pak Siwai. Ha, okay. So bukannya cari kecerunan lah. Bukan cari kecerunan. Okey, C. Huraikan pergerakan Puan Rosita bagi keseluruhan perjalanannya. Okey, baik. Daripada O ke A, 1, 2, 3, 4, 5. Okey, kita kena ada 5 ayat. Alright. So, ayat yang pertama. Ayat yang pertama. O ke A. Okey, O ke A ni kita buat ayat. Puan Rosita
apa tadi? Bergerak sejauh Rosita bergerak sejauh berapa kilometer? Berapa meter? 400 meter. Okey, 400 meter. Selama, selama berapa? Masa-masa. Selama 5 minit. Okey, selama 5 minit dengan kelajuan, okey. So, kelajuan ni awak kena kira lah. Kira. Okey. So, kita ada point dekat sini. Point yang kedua dekat A. Dekat kosong dekat A. So, dekat A tu ialah koordinat dia. Kita ada kosong-kosong kan. Satu lagi A ni kita ada 5,400. Okey. 5. X kita 5, Y kita 400. So, 400 tolak 0, 5 tolak 0. 400 per 5 dapat 80. Betul. Dengan kelajuan 80 meter per minit. Okey. So, faham tak? Okey, ini untuk OA. Lepas tu terang. AB. AB pula. AB ni dia kelajuan dia tiada kelajuan kan. Tiada kelajuan sebab dia berada di tempat yang sama je, tak bergerak. Okey, dia tidak bergerak. So bagi tahulah Puan Rosita okey, Puan Rosita berada di mana? Di bank. Puan Rosita berada di bank selama berapa? Selama 5 minit. Okey. Lepas tu, okey, siap AB, BC pula. Okey, BC. BC, Puan Rosita bergerak sejauh. Awak buat ayat yang sama je. Saya dah bagi simple dah ayat ni. Puan Rosita bergerak sejauh berapa? B ke C. 1000 tolak 400. 600 meter. Okay. Selama berapa minit? Daripada 10 ke 25. 25 tolak 10, 15. Selama 15 minit. Selama 15 minit dengan kelajuan. Okay, kelajuan ni kena cari. Kelajuan ialah kecerunan. So kecerunan kita. B kita ialah 10,400. C kita ialah 25,000. Okey. So nak cari kelajuan. Mesti C tolak B lah. Jangan B tolak C, okey. C tolak B. 1000 ambil Y tolak 400. Dengan 25 tolak 10. So awak kira yang ni. Okay, boleh tolong kirakan. Empat puluh. Betul. 40
40 kelajuan kita minit meter per minit. So kelajuan 40 meter per minit. Meter per minit lah. Okay. Okey, B, C, lepas tu C, D sama. C, D pun sama. Puan Rosita berada di mana? Pasar. Puan Rosita berada di pasar. Selama berapa minit? Pasar 35 tolak 25. Selama 10 minit. Okey, CD. Lepas tu, DE. Okey, DE pun sama. Okey, DE. Okey, buat ayat. Puan Rosita bergerak sejauh. Sejauh berapa? Kira sejauh berapa? 1,000 meter. 1,000 meter selama? Selama 45 tolak 30. 10 minit dengan kelajuan. Okey, kelajuan ni kira-kira lah. Dengan kelajuan 45 tolak. Sorry, 45. Okey, D kita point D 35 dengan 1,000. E kita ialah 0 dan 45 kan? 45 dengan 0. So 0 tolak 1,000 per dengan 45 tolak 35. So dapat jawapan. Negatif 100. Negatif 100. Tapi yang ni dalam ayat kita tulis kelajuan tu jangan tulis negatif lah. Kita tulis positif. Dengan kelajuan 100 meter per minit. Okey. Meter per minit. Okey, siap DE. Okey, siap DE settle. Okay, so next nombor 7. Okay, ada soalan ke nombor 6? Ada. Ya.
Okey, nombor 7. Sebuah bas sekolah bertolak dari sebuah stesen bas. Bas sekolah tersebut berhenti di Kampung Bayu untuk mengambil sekumpulan murid. Selepas itu, bas sekolah tersebut meneruskan perjalanannya untuk menghantar semua murid ke sekolah. Graf di bawah menunjukkan keseluruhan perjalanan bas sekolah tersebut. Okey, A. Hitung laju dalam kilometer per jam bas sekolah tersebut dalam perjalanannya ke Kampung Bayu. So yang mana dalam graf ni? Perjalanan ke Kampung Bayu. Sekejap, saya tengok balik. Bas sekolah bertolak dari sebuah stesen bas. Okey, so daripada sini, sini ialah stesen bas lah. Okey, sini ialah stesen bas. Lepas tu berhenti di Kampung Bayu. Okey, ni dia pergi ke Kampung Bayu, dia berhenti beberapa minit. Selepas itu meneruskan perjalanannya ke sekolah. Okey, so ni Kampung Bayu, lepas tu pergi sekolah. Ni stesen bas, Kampung Bayu, sekolah. Okey, hitung laju dalam perjalanannya ke Kampung Bayu. So maksudnya daripada stesen bas ke Kampung Bayu dah. Okey, laju. So laju bermaksud laju ialah jarak per masa. Kecerunan lah tu. Cari kecerunan. Okey. Cari kecerunan. Okay, poin dekat sini ialah 03. 03 dengan 12.6 kan? 12 dengan 6. So ambil 6 tolak 3. 12 tolak 0. 3 per 12 ataupun perpuluhan 3 bahagi 12 dapat 0.25 kilometer per jam. Okay, B, nyatakan masa dalam minit yang digunakan bas sekolah. Masa, okay, dia tanya masa bas sekolah untuk mengambil sekumpulan murid. Masa ni, waktu dia duduk dekat ni, dekat Kampung Bayu ni. Masa yang digunakan dekat sini lah untuk tunggu pelajar naik. Okay. So sini berapa minit? 12 tolak. 12 tolak 8. So 12 tolak 8, 4 minit. Nah, macam tu je lah. 4 minit. Okay. Tak perlu jalan kira pun tak apa. Kira pun tak apa. Tak ada jalan kira pun tak apa. C. Hitung laju dalam kilometer per jam bas sekolah dari Kampung Bayu ke sekolah. Kampung Bayu ke sekolah. Sini Kampung Bayu, sini sekolah. So dia nak kecerunan lah. Laju tu kecerunan. Okay, so. Poin yang dekat atas, yang ke atas ni ialah 12 dengan 6. 12, 6. Satu lagi dekat bawah 16 kosong kan. So ambil 16. Sorry, ambil Y dulu. Kosong tolak 6. So 6 per 4. 1.5. Negatif 1.5. Kelajuan dia lah negatif 1.5.
16. Okey. Sekejap eh. Soalan nombor 7 ni, tak maaf, soalan nombor 7 ni saya ada silap lah. Okey. Kalau kita tengok pada paksi X, dia ni dia bagi masa dalam minit. Okey, sedangkan soalan A dia kata hitung laju dalam kilometer per jam. Kilometer per jam. Okey, kena hati-hati dekat sini. Okey, masa diberi minit, jawapan nak dalam jam. So, awak kena tukar minit tu ke dalam jam dulu. Okey, kena tukar dulu minit tu tukar ke jam. So, macam dekat bawah ni kan, sini bawah ni 12. 12, dapat ini 12 minit. So, macam mana minit nak tukar ke jam? Minit nak tukar ke jam. Bahagi 60 kan? Bahagi 60. So, kena bahagi 60 lah. Okay. Bahagi 60. Tiga per 12. Okey, pergi balik soalan A. Pembetulan sikit. Yang ni kena per dengan 60. Bahagi 60. Awak kira manual pun tak apa. 12 bahagi 60 dulu. Okey, sini, okay, sinilah saya buat macam ni lah. Bahagi 60. 12 bahagi 60. So dapat 0.2 kan. 0.2 jam. So 3 bahagi 0.2. Kita dapat 15. 15 kilometer per jam. Kilometer per jam. Okay. Okay. Bukan 6. Sorry. Sini 8 eh. 8 tolak 3. Sini 8. 8 tolak 3. Sini 8 dengan 6. 8, 6. 0, 3, 8, 6. 8, 6. Sini 8, 6. 6 tolak 3. Okey, 6 tolak 3, 8 tolak 0. Alright, okey. Sorry. Okey, kita ambil koordinat dekat sini lah. Sini first, 0, 3. Kemudian sini, 8, 6. Okey, 8, 6. So, 8 minit. 8 minit, okey, awak tukar terus kepada jam. Tukar terus kepada jam. 8 bahagi 60. 0.13. 0.13. Okey, 6 tukar ke jam. 1 per 10. 0.1. 0.1 tukar terus. So, 1. Ni 3. Okey, 3 boleh tukar. 0.05. 0.05. Okey. Ya Allah. Sorry. Sorry. Sekejap eh. Okey, macam ni lah. Kita ambil yang asal dulu. 6 tolak dengan 3 kan. 6 tolak 3. So, 8 tolak dengan 8 tolak dengan 0. Okey, so 8 tolak 0. 3 per dengan 8. Okey, 3 per dengan 8 ialah kilometer per minit. Yang ni kilometer per minit kan. So, minit tu kita kena tukar dia kepada jam. So 8 ni bahagi dengan 60. Bahagi dengan 60 kan.
So 8 bahagi 60. Lepas tu 3 bahagi nilai tu. So awak dapat 22 point. 22 point something lah. 22.9 ke. 22.5 ke. Okay. 22.5 kan? 22.5. 22.5 kilometer per jam. Okay. Okay, unit tu tak kisah. Cara nak tulis tu tak kisah. Tak tulis pun tak apa. Okay, B. B betul, 4 minit. C. Okay, C ni. C dia kata hitung laju Kampung Bayu ke ke sekolah. So yang ni lah kan. So nak cari kecerunan dekat sini. 0 tolak 6. 16 tolak 12. 16 tolak 12. Okay. So kita dapat negatif 1.5. Yang ni kilometer per jam. And kilometer per minit kan. Okay, kilometer per minit. So, nak tukar kepada jam. Minit tu, dia dekat bawah. Dia, apa tu? Kilometer per minit macam ni kan? So, minit tu nak tukar kepada jam. So, negatif 1.5. Awak boleh darab dengan 60. Ataupun, atau negatif 1.5 minit ni 1 minit 1 minit okey 1 minit kan kiranya satulah ni 1 minit bahagi 60 so tak kisahlah mana-mana ni so last sekali jawapan tu dia akan dapat 90 90 kilometer per jam lah ni. Sama ada awak nak tulis darab 60. Okey, darab 60 lah lagi senang kan. Darab 60. Ataupun awak boleh kira 0 tolak 6, 16 tolak 12. Okey, lepas tu awak dapat jawapan negatif 6. Sini negatif 4. Lepas tu 4 minit tu. Okey, 4 minit.
Sorry, dah lama ke saya telah? Ya Allah. Laju peratanya awak dengar tak? Tuh. Belum. Tak ada tadi. Sampai mana tadi? Sampai mana eh? Tujuh C. 7C. Oh, lamanya. Okey, soalan D ni laju purata. Okey, soalan D ni laju purata. Justi tadi dah habis ke? Okey, nampak tak saya share screen? Okey. Nombor 7 ni. Soalan C tadi kita dapat lajulah. Laju tu 90 km. Okey, tukar unit lah. Jangan lupa tukar unit. Okey, soalan D, laju purata. Untuk soalan D, laju purata tu kita ambil formula jumlah jarak per dengan jumlah masa. Eh. Itu laju purata. Kalau laju yang biasa kita buat, kita ambil perubahan jarak per dengan perubahan masa kan. Okay, kalau purata kita ambil jumlah. Jumlah jarak per dengan jumlah masa. So jumlah jarak yang kita ada dekat sini. Okay, daripada stesen bas pergi ke Kampung Bayu, jarak kita ialah 6 tolak 3. Jarak kita 3 km lah. 3. 3 tambah dengan daripada 6 pergi ke kosong. Okay. Daripada Kampung Bayu pergi ke sekolah. So sini jarak kita ialah 6 ke kosong. So 6 kilometer. 6 kilometer. So jumlah jarak 3 tambah 6. Jumlah masa. Okay, jumlah masa daripada kosong ke 16. 16 minit. Okay, 16 minit. So soalan ni dia nak dalam jam. Nak dalam jam. So 16 bahagi 60. So 9 per dengan 0.27. 16 bahagi 60, 0.27. 9 bahagi 0.27 dapat 33.33. Okay. So dapat macam ni. Ataupun awak boleh juga kira 3 tambah 6 kan. Ni jumlah jarak. Jumlah masa kita ialah 16. So 9 per 16. Okay, 9 per 16 tu awak dapat dalam kilometer per minit. 0.5625. 9 per 16. 9 per 16. Okay. So yang ni 0.5625 ni awak darab dengan 60. Ha, kalau macam ni awak boleh darab. So dapat 33.75. So yang mana better lah. Kalau ikutkan jawapan, skema jawapan dapat yang ni teruskan. Kalau kita kira yang ni. So yang ni kita ambil random 16 bagi 60 tu kita ambil, kita round off jawapan dia. Sebab tu dapat lain sikit. Okay, so nombor 8 agak-agak boleh buat tak?
Boleh ya? Boleh. Okay, seterusnya saya masuk kepada graf laju masa. Graf laju masa. Okay, graf laju masa. Okay, untuk graf laju masa ni, beza dia faksi Y kita ialah laju. Tu je lah. Faksi X kita masa. Tu je. So, kita graf kita, contohlah graf kita ni dia macam naik, ada yang tu, ada yang sama, pasal ada yang turun. Ni contohlah. Okay. So, waktu yang naik ni, kecerunan dia positif lah kan. Ni kecerunan positif. Ni tak ada kecerunan. Ni kecerunan negatif. So. Untuk graf laju masa, kecerunan itu, kecerunan iaitu kalau kita nak cari kecerunan gambar rajah ni, dia maksudnya kita ambil Y kita per dengan X lah kan. Kiranya dia tu laju per dengan masa. So, laju per masa ialah, okay, laju per masa ni ialah pecutan. Okay, pecutan. Ataupun kalau kecerunan negatif, kita panggil nyah penyutan. Nyah pecutan. Okay, bahasa Inggeris acceleration, bahasa nyah pecutan, bahasa Inggerisnya deceleration. Deceleration. Okay, so ingat yang inilah kecerunan laju per masa. Itu adalah pecutan. So soalan boleh juga tanya hitung pecutan. Kebiasaan soalan kebiasaan soalan, saya tulislah supaya awak boleh nampak. Kebiasaan soalan, satu dia kata hitung pecutan ataupun hitungnya pecutan. So, pecutan ataupun nyah pecutan ni, jawapan mesti dalam positif. Jawapan mesti positif sebab dia bagi tahu pecutan. So maksudnya pecutan tu yang naik lah. Kalau nyah pecutan, okey, kita kira kita dapat negatif. So maksudnya betul lah dia tu nyah. Dia nyah pecutan. Okey, lepas tu kita buat balik ayat baru. Porzita, apa tu kelajuan pecutan. Pecutan Porzita ialah positif lah, bagi tahu positif. Okey, lagi dia boleh tanya berkaitan kecerunan, dia tanya perubahan, perubahan laju terhadap masa. Okey, so maksudnya yang tu adalah kecerunan. Kedua-dua ni adalah kecerunan. Kedua-dua ni adalah kecerunan. Okey, seterusnya. Ingat lagi tak dalam graf jarak per masa kan? Jarak per masa. Ingat tak yang saya ada buat bentuk segitiga tu? Bentuk segitiga kan? Jarak dekat atas, masa dekat sini kan? Jarak per masa. So laju dekat sini. So nak tahu laju, jarak per dengan masa. Okay. So kalau kita nak tahu jarak, laju darab masa kan? Nak tahu jarak, laju tu darab dengan masa.
So bila darab, okay, dalam graf ni macam mana kita nak tahu jarak? Graf ni kita nak tahu jarak. Okay, laju darab dengan masa. Contohlah, contoh kita ada gambar rajah ni. Line straight je. So macam mana sini laju, sini masa, kita nak cari jarak. Kita nak cari jarak. Jarak ialah laju darab masa kan. So kiranya laju kita darab dengan masa kita. Laju darab dengan masa. So maksudnya awak nak cari luas. Okay. Kiranya awak nak cari luas. Benda ni ialah jarak. Okay. Ni jarak. Okay. So jarak ni kita nak cari luas lah. So luas ialah jarak, selalunya dia tak tanya luas tapi dia tanya hitung jarak. Okay, hitung jarak. So bila dia tanya jarak maksudnya cari luas. Luas bawah graf. Luas bawah graf. Bawah line ni lah. Line kita kat sini, so luas kat sini berapa. So dekat sini kita kena tahu bentuk dia. Kena tahu bentuk bentuk graf. Contohnya kalau graf macam ni bentuk dia segi empat. Kalau graf macam ni bentuk apa? Okay, so antara graf, antara bentuk graf, kalau yang ni, yang biasa ni maksudnya graf segi empat lah kan. Nah, kalau macam ni. So bentuk yang ni ialah segi empat. Laju per masa. Laju. Masa. Okay, so luas kita ialah bentuk segi empat. Luasnya ialah bentuk segi empat. Panjang darab lebar lah. Bentuk segi empat. Panjang darab lebar. Panjang darab dengan lebar. So mana panjang dia? Sini panjang dia kan. Mana lebar dia? Sini. Sini ke sini ke? Okay. So panjang darab lebar. Lepas tu kita ada bentuk segitiga. Segitiga. Contohnya macam ni. Ni segitiga lah ni. Sebab dia nak tahu luas kat sini. Dia nak tahu luas kat sini. So kita kena cari bentuk segitiga. Bentuk segitiga ni. Bentuk segitiga. So dia jadi luas bentuk segitiga macam mana? 1/2 darab tapak darab tinggi kan. Luas segi tiga. 1/2 darab tapak darab tinggi. Ataupun 1/2 darab panjang darab lebar. So tak kisahlah mana-mana. Okay. Kalau panjang kita ambil yang ni. So lebar kita yang ni. Kalau tapak kita ambil yang ni. So tinggi kita yang ni. Okay. Segi tiga. Lagi satu. Kita ada bentuk trapezium. Bentuk trapezium. Okay. Ingat tak? Macam mana bentuk trapezium tu? Bentuk trapezium ialah gabungan segi empat dengan segi tiga. Okey, contohnya macam ni. Macam ni, so kita kira dia ni adalah trapezium lah ni. Yang ni adalah trapezium. Kenapa, macam mana kita nak kenal bentuk trapezium? Okey, dia ada dua garis selari. Dia ada dua garis selari. Kalau sini, ni selari dia. Dua ni selari. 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 Dua ni selari.
Okey, dia boleh jadi juga bentuk macam ni. Macam ni. Dia start dengan something dekat atas, bukan dekat kosong lah. So, maksudnya garis selari kita, kita ada yang ni dan kita ada yang ni. So, kita boleh cari luas yang ni. Okey, dua-dua ni adalah bentuk trapezium. Okey, so nak cari luas trapezium. Luas trapezium ialah 1/2 darab dengan hasil tambah. Hasil tambah panjang. Dua garis selari tersebut. Darab dengan tinggi. Darab dengan tinggi dia. Ataupun lebar dia. Okay. So panjang kita. Panjang kita 1/2 darab panjang darab lebar tu kan. Panjang kita tu dia hasil tambah dua ni. Kalau yang ni hasil tambah dua ni. Okay. Boleh lah. Tu nak cari luas. Okay. Ingat tadi kecerunan ialah pecutan. Dan luas ialah jarak. Okay. So dalam tajuk ni dia nak tahu jarak. Dia nak tahu pecutan. Dan dia nak tahu dia macam ada purata-purata tu lah. Laju purata. Okay. Dia akan tanya kadar perubahan laju. Kadar perubahan laju tadi pecutan lah. Kadar perubahan laju terhadap masa. So basically awak nak buat tu awak kena tengok pada graf dulu. Jangan tersilap graf. Graf laju masa ke jarak masa. Okay. Okay, kita nak imbas kembali sikit macam mana kita nak kira kecerunan. Kecerunan. Okey, contoh nombor 11 ni. Nyatakan pecutan ataupun nyah pecutan. Pecutan ataupun nyah pecutan. So, pecutan tu maksudnya kecerunan lah. So, point dekat sini 0, 20. Sini 40, 60. So, 60 tolak 20. 40 tolak 0. So, per tu dapat jawapan. Jawapan mesti dah dalam positif. Jawapan mestilah dalam positif. Okey. Cumanya kalau soalan ni macam ni lah. Soalan B. Okey. B tu kalau kita tengok kat sini kita akan dapat kecerunan dia negatif. So jalan kira kita mesti dapat negatif. Tapi kita buat lagi satu ayat. Okey. Nyah pecutan 0.25. Nyah pecutan ialah positif. Okey. Sebab dia kata nyah pecutan. Okey, nyah pecutan tu sudah positif dah lah. Okey, graf laju masa. So kita juga macam soalan huraikan. So soalan huraikan ni awak kena cari semua. Okey, dalam tajuk ni kita ada laju, kita ada masa, kita ada pecutan dan kita ada luas. So, empat benda lah kita kena buat ayat. Dalam satu ayat tu kena ada empat benda. Okey, empat maklumat. Susah sikit je. Ayat tu, okey nanti saya bagi contoh ayat. Just tukar apa tu? Tukar
Nombor je. Ha, tukar nombor je. Okey, awak buat sekarang nombor 5. Yang ni muka surat 112. Nombor 5 ABCD sekarang. Okay, nombor 5 ni tentukan kadar perubahan laju. Maksudnya jawapan tu ikut jalan kira. Ah, kalau dapat negatif, so negatif.
Okey, boleh jawab ke? Boleh. Dah siap boleh hantar eh. Okey, Amar Nazhan boleh buat. Amar Nazhan. Tengah buat. Tengah buat. Boleh ke? Boleh buat. Ada masalah. Okey, Amar Jaimi. Michael. Okey ke? Tengah buat lah. Okey, tak apalah. Take your time sebelum pukul 10. Sila hantar. Okay, I trust you all focus eh. Walaupun tak buka kamera, I trust you all focus. So, jangan hilangkan kepercayaan saya lah.
Cikgu. Ya. Saya kurang faham ah. Nombor 5 ni. Okey. Ya. Tentukan kadar perubahan laju. Kadar perubahan laju tu ialah cari kecerunan. Macam yang awak buat minggu lepas. Nak cari kecerunan. Kadar perubahan laju. Ha, ni saya dah. Okey. Tengok balik. Graf laju masa. So, kecerunan ialah laju per masa. So, kebiasaan soalan saya kata dia boleh tanya hitung pecutan ataupun hitung perubahan laju. So, yang ni tentukan kadar perubahan laju. So, maksudnya dia nak tahu kecerunan lah ni. Dia nak tahu kecerunan. Okay, kecerunan. So, kita nak cari kecerunan, kita perlukan dua titik. Macam yang kita buat minggu lepas, perlukan dua titik. Nak cari kecerunan, okay. Okay, soalan A. Titik kita, first ni, tengok pada line ni. Tengok pada line kita ni. So, line kita ni, X kita ialah kosong, Y kita ialah kosong. Okay, koordinat kita lah. Okay, awak boleh baca koordinat kan? Lepas tu sini. X kita ialah 0.8 kan. So 0.8. Y kita ialah. Y kita sini. 60. So sini 0.8, 60. So nak cari perubahan 60. Y2 tolak Y1 lah. 60 tolak 0. 0.8 tolak 0. Okay. Kecerunan ialah Y2 tolak Y1 per X2 tolak X1. So, dapat jawapan lah. Kira tu dapat jawapan. Okay, pastikan unit yang diberi sama. Kilometer per jam, sini jam. Sini kilometer per jam, sini jam. So boleh gabung terus. Boleh? Okay, tu buat A, B, C, D. Okay, A, B, C, D. Siap A buat B. C dan D.
Akil, Akil okey. Amira? Okey, cikgu. Asmar? Akilas? Okey, cikgu. Zahin? Okey, cikgu. Okey, dah pukul 10. So, 5A 60 tolak 0 per 0.8 tolak 0. So, pastikan awak dapat jawapan. Jawapan dia 75. 75. Okey, soalan B. Soalan B, kita pergerakan sebuah kereta ni. So, graf dia macam ni. Ini kita kecerunan eh. Ini kita 20 hingga 30, so 25 lah kan. 25 ke. Okay, awak boleh lakar je sebab soalan ni tidak memerlukan kertas graf pun. Tak perlu nak. Okay, kalau buat, buat boleh je nak buat atas kertas graf. Tapi tak buat pun tak apa, okay je. So, sini ni berapa? Sini 15 kan? 15. Okay, 15. 25. So, kita titik yang pertama dekat sini. X kita ialah kosong.
y kita ialah 25. Sini x kita ialah 8, y kita ialah 15. Okey, so kita nak cari kecerunan kan. Apa dia tanya tadi? Dia nak kadar perubahan laju. Okey, so kadar perubahan laju ni ialah kecerunan. So kita nak tahu kecerunan y2 tolak y1 per x2 tolak x1. So kecerunan kita yang pertama ni daripada sini, so yang ni jadi x1 y1. Yang ni jadi x2 y2. So x y dulu 15 tolak 25 per dengan 8 tolak 0. So awak dapat jawapan negatif 1.25. Negatif 1.25. Okey, jawapan kekalkan je dalam bentuk macam ni, negatif. Sebab soalan nak kadar perubahan laju. So kena ada negatif lah. Soalan C, D. Okey, boleh buat sendiri C dengan D, okey. Okay. Dan soalan C tu pastikan awak kira tu awak dapat jawapan negatif 0.8 lah. Kalau tak dapat yang betul, tak tahu macam mana, KPM saya. Okay, jangan buat de je, jangan buat tak tahu, tak faham, biar je, tak boleh lah. Okay, tanya. Okay, kemudian kita tengok pasal jarak. Jarak. Jarak muka surat 108. Sorry, 107. Contoh 10, muka surat 107. Okey, yang ni. Tentukan jarak yang dilalui oleh setiap laju masa. So jarak saya kata tadi, jarak tu ialah luas. Okey, jarak tu ialah luas. Nah, siapa yang fokus dia ingat, dia akan ingat. Okey. Jarak ialah luas. Okey, jarak ialah luas. So jarak nak cari luas, so kena tahu bentuk apa yang kita nak kira tu. Luas bentuk apa? Okey, soalan A, luas kita yang ni kan, luas kita ni okay, ni luas kita kan, soalan A ni, ni luas kita. So luas kita ni, ni garis kita kan, ni garis kita kan. So luas kita berbentuk segi empat lah, ha, yang ni, ni luas kita. Bentuk segi empat. Okey, bentuk segi empat yang ni. Bentuk kita iaitu daripada sini, sini, bentuk segi empat yang ni. So bentuk segi empat jadinya panjang darab dengan lebar. Panjang darab dengan lebar. So panjang kita ialah 30 saat. Lebar kita ialah 15 meter per saat. Okey. Lebar 30, darab dengan 15. So buat macam tu je lah. Okey, lebar, luas segi 4 kan. Tadi kita dah buat tadi. Luas segi 4. So panjang, darab, lebar. So panjang kita ialah 30. Lebar kita ialah 15. Okey, jangan lupa awak kena tengok ni unit dia. Ni meter per saat, sini saat. Saat sama saat kan? So boleh terus darab. 30 darab 15. Berapa? 450. Okey, 450. Ha. Jarak lah tu. Jarak kan luas. Okey. Soalan B. Okey,
Soalan B ni bentuk dia ialah segitiga. Ha, ni bentuk kita segitiga. Ni bentuk kita, ni garis ni kan. So, bentuk kita ialah segitiga yang ni. Segitiga. So, luas bentuk segitiga ialah 1/2 darab panjang darab lebar. 1/2 darab panjang darab lebar. So, 1/2 panjang kita ialah 8 minit. Lebar kita ialah 3. So, 12. Okey, soalan C. Soalan C ni bentuk apa eh? Ha, soalan C bentuk apa? Okey, soalan B, adakah orang buat tanya macam mana dapat lebar dia 3? So, lebar yang ni, lebar dia 3 ni. Okey, 1/2 panjang kita ni, 8. Lebar kita yang ni lah, segitiga. Okey, segitiga, sekejap eh. Kita ada segitiga. So, 1/2 darab panjang, di sini panjang, sini dia lebar dia. Ha. So, kalau macam bentuk macam ni, yang ni pun boleh. Sini panjang, lebar dia yang ni. Ataupun tapak darab tinggi. Ni tapak, ni tinggi. Ni tapak, ni tinggi. Okay, ingat luas segitiga, okay? Okay, bagus kepada yang bertanya. Boleh refresh baliklah macam mana nak cari segitiga kan, luas segitiga kan, mana satu lebar dia, mana satu tinggi dia. Okey, C. C ni gabungan bentuk ni, gabungan bentuk. Gabungan bentuk-bentuk apa? Okey. Kita ada dua bentuk lah. Dua bentuk. First, bentuk trapezium. Bentuk trapezium ni satu. Okey, bentuk segitiga dua. Ha, ni bentuk segitiga yang kedua. So, ada dua bentuk. So, kalau kita nak cari luas satu ni, luas bentuk trapezium ni, okey, boleh kira guna luas bentuk trapezium. Yang kedua ni luas bentuk segitiga. Okay, so, okay. For example lah, saya buat dulu. Luas segitiga, luas trapezium. Okay, kiranya kena tambah lah kan. Tambah dengan luas segitiga. Luas trapezium tambah segitiga. So, trapezium dulu. Trapezium 1/2 darab dengan, okay, darab dengan nur. Hasil tambah dua garis selari iaitu dua ni. Ni garis selari kita iaitu sini dengan sini. Ni selari dia. Okay, yang ni tak ada yang sama kan? Yang ni tak, ni tak ada. Tak ada. So, ni ada satu je. Sini ada dua. Okay, so kena tambah dua ni lah. Sini panjang dia 20. Sini panjang dia 80. So, awak tambahkan dua tu. 20 tambah 80. Tambah lagi dengan lebar dia 2. 2. Darab 2. 1/2 darab panjang, hasil tambah panjang, darab dengan lebar 2. Okey, lepas tu, okey, ni trapezium eh. Segitiga kita 1/2 darab 5 tolak 2, 3. 80 tolak 0, 80 lah. So, panjang kita 3, lebar kita 80. Okay, so kiralah berapa trapezium kita tambah dengan berapa segitiga kita. So, dapatlah jawapan.
So, jawapan awak akan dapat sini 100, sini 120 tambah jadi 220. Okey. Tu awak guna bentuk trapezium dengan segitiga kan? Tu trapezium dengan segitiga. Okey, kita boleh juga guna gabungan tiga bentuk. Okey, gabungan tiga bentuk ni kalau awak tak ingat formula trapezium, kalau awak tak ingat formula trapezium atau awak lupa bentuk trapezium macam mana, okey? Atau awak lupa bentuk trapezium macam mana, awak guna kaedah ni. Okey, first kenal pasti bentuk kita. Okey. Kita ada bentuk segi empat. Okey, yang ni boleh. Saya ambil yang ni. Satu segi empat. Okey, ni segi empat lah ni. Okey, saya ambil segi empat yang ni. Lepas tu saya ambil segi tiga dekat sini. Lepas tu saya ambil lagi segi tiga dekat sini. Okay, so akan jadi tiga bentuk lah. Tiga bentuk, okay. Tiga bentuk yang kita kena tambahkan semua. Okey, segi luas segi empat tambah luas segi tiga tambah luas segi tiga. Ha, yang biru tambah merah tambah kuning. So, okey. Tambah semula ni satu, dua, tiga. Okey, kita tengok macam mana nak kira biru eh. Okey, nak kira biru. Segi empat. Luas kita segi empat tambah segi tiga dengan tambah segi tiga kan. Okay, segi empat dulu. Panjang kita dua. Lebar kita 20 lah ni. So panjang darab lebar dua darab 20. Okay, tu segi empat. Okay, segi tiga kita dekat sini. Okay, satu per dua darab tapak darab tinggi. Ataupun 1/2 darab panjang darab lebar. So panjang kita ialah 2 kan. 2 tolak kosong. Tapak kita 2 tolak kosong. So 2. 1/2 darab 2 darab dengan tinggi. Lebar dia. 80 tolak 20. 60. Okay, so yang ni segitiga yang ini. Lepas tu segitiga yang besar ni. Okay, 1/2 darab panjang kita 3. Darab dengan lebar kita 80. So awak tambahkan semua ni. Okay, awak kira awak akan dapat jawapan yang sama. 40 tambah 60 tambah dengan 120. So dapat jawapan yang samalah, 220 juga. Ini kalau awak tak nampak macam mana nak kira trapezium eh. Awak boleh kira kaedah ni. Okay, faham? Okay, nak tengok sikit berapa ramai yang task up. Okay, so kita soalan, kita try buat soalan lah. Oh, ada D kan? Ada D, sekejap kan? Tak boleh nak display lah. Di loading, soalan D tu. Page 108 di loading. Tapi basically, page 108 pun sama eh. Awak nak kira bentuk apa. Pastikan awak tahu bentuk apa yang awak nak kira. Yang tu je.
Mungkin dia boleh banyak. Boleh jadi trapezium tambah trapezium. Boleh jadi segitiga tambah segi empat. Tambah segi empat tambah segitiga. Okay. Soalan D kan. Okay, boleh siapa saya rujuk buku je. Okay, soalan D macam ni. So yang ni. Salah satu awak boleh kira menggunakan bentuk segi trapezium. Trapezium. Yang ni trapezium dengan yang ni pun trapezium. So dua trapezium ataupun awak boleh juga kira menggunakan segi tiga tambah segi segi empat yang ni, segi empat yang ni juga, ataupun buat sekali terus pun tak apa. Segi empat yang ni tak payah. Segi empat, lepas tu sini tambah dengan segi tiga lagi satu. Okey, boleh juga. So banyaklah kaedah, asalkan awak tambah semua. Asalkan awak tambah semua, boleh? Okey, so latihan just nak tahu awak boleh kira ke tak jarak je dulu. Homework pasal jarak je lah. Nombor, cuba ini tu tadi. Nombor empat. Nombor empat, yes. Nombor empat sahaja. Homework nombor empat. A dan B. Muka surat 112. Okay. So, sekarang jam 10.18. Okay, dah kita dah settle. Kalau awak perasan, kelas ni dan kelas-kelas lepas, saya guna link yang sama. Cuma saya edit sikit je. Okay, kelas macam kelas hari ni ialah kelas ketiga bulan 10. So kita ada lagi kelas minggu depan. Lagi satu. Dalam bulan 10. So dua minggu lagi tak ada. Macam tu. Tengoklah kalau dua minggu lagi tu masih bulan 10. So tak ada dah lah. So saya guna link yang sama kan? Okay. So lepas ni minggu depan saya plan. Saya nak guna link yang lain. Okay, saya akan bagi link yang lain lah minggu depan. Sebabnya saya nak link yang baru tu korang boleh check. Korang boleh check. So kalau macam tak boleh buka mic, boleh check terus tanya kat sini. Tak adalah nak perlu PM dekat WhatsApp. Okay. Tak faham, tanya terus. Okay. Dan okay. Saya juga plan ingat nak macam buat group. Group lah untuk korang bincang sesama sendiri. Homework ke, nak tanya pasal kerja sekolah korang ke, tak kisah. Sesama korang. Maksudnya group tu, okay, saya ada, cuma saya macam salary dia lah. Korang nak bincang-bincang lah. Nak bincang homework ke, nak bincang apa yang tak faham ke. Kalau macam semua tak boleh, okay lah, saya jawab lah yang mana tak tahu kan. Macam tu. So, berminat tak nak buat group? Dan kalau berminat, rasa macam better dekat WhatsApp ke, Telegram ke, macam mana? Boleh je cikgu. Okay, siapa yang respon? Mira. Boleh, yang lain pun setuju. Dekat mana? WhatsApp ke Telegram? WhatsApp okay kot. Yang lain WhatsApp juga. Okay, WhatsApp jugalah. Kalau tak ada, tak ada siapa nak Telegram, kita kat WhatsApp. Okay, boleh-boleh.
Okay, yang ni soalan nak buat nombor 4 ni. 4AB. Okay, so tu sajalah. Ah, okay, kejap. 10.22. Nak minta korang join link ni. Ni link untuk yang minggu depan. Cuma saya nak test dululah. Dalam masa yang ada ni saya nak test dulu link ni. Form 4. Okay, korang boleh left yang ni masuk link yang baru. Okay ke tak okay? Sekejap, alamak. Okay, korang try masuk link yang saya send tu. Boleh left kan duduk sana. So kalau macam dah terleft dah tak payah masuklah yang ni. Saya pun akan off meeting. So itu saja untuk kelas hari ini. Thank you. Cuba masuk link yang satu.